kayu-kayu tu awak, uh, awak awak apa awak bakal, habis dah pahala dia berhenti dah stop dah habis cerita pahala wakaf ni bila guna kalau tak guna tak ada dah pahala wakaf ataupun dia kata jual duit. jual duit. duit tu lepas ke masjid baru jadi wakaf tu berjalan selalu jadi dia convert dia hmm. boleh wakaf pangkalnya wakaf ni selagi mana boleh diguna diguna ya yeah? Kalau tak guna, tak dapatlah lah pahala orang tu. Hmm. Untuk kongsi pokok. Kalau dia tapi tanah tu boleh Ha? Tanah tu Ha? Tanah. ada bongkar. Ha? Tapi tanah masjid dalam tu masih boleh guna. Orang yang wakaf tanah dapat pahala. Orang yang wakaf bahan-bahan tak dapatlah bahan. pahala. spesifik lah mana yang dia, dia wakafkan. Tanah. Dia tanah orang ni buat masjid baru, Orang yang dapat yang buat yang orang tu mesti dapat pahala. Orang yang wakaf duit nak buat masjid, tak dapat lah pahala duit lah. Dah wakaf dah habis. Ha, hmm, dia kena spesifik mana yang dia wakaf tu. Yang wakaf ni konsep dia selagi boleh selamat benda tu guna-guna. Walaupun convert kepada barang bentuk apa pun. Duit apa ke guna. Ya. Kalau al-mu'allifu rahimahullah Makan banyak Kebulkan makan banyak yang kelima Yang keempat kita kata lumpuh amal ibadah Dah Kita Nabi Yahya bin Zakaria berdialog dengan Iblis ya, Iblis dia buka rahsia Dia kata kalau makan banyak habislah orang ni tak semaya malam Jadi Nabi Yahya kata kalau itu aku tak akan kenyang perutku sama-lama Iblis kata awak adalah orang yang terakhir aku bagi nasihatnya Saya beritahu Nanti akan sampai pada orang. Sampai kita, sampai cerita Nabi Hayya Ya. Yang ni pula adalah keburukan makan yang kelima. Bahawasanya di dalam kalamu alifur rahimahullah, di dalam banyak makan ketiadaan manusia ibadah. Maksud bila makan banyak, langsung tak nak amal ibadah. Yang tadi kurang amal ibadah. Yang ini teruk, tak nak dah amal ibadah. Ya, makan banyak. Berdasarkan kata Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, tiada kenyangku masa Islamku. Kerana aku dapat akan manusia ibadat bagi Tuhanku dan tiada puas dahagaku masa Islamku kerana rindu aku berjumpa dengan Tuhanku. Ini dia. Ya. Tiada kenyang masa Islam tu ya maknanya Abu Bakar Siddiq kata aku ni dalam beragama Islam tak pernah kenyang bila aku tidak kenyang apa jadi ya Seseorang itu boleh bersungguh-sungguh beramal ibadah kepada Allah, ya, dan sentiasa dahaga rindu untuk berjumpa dengan Allah, ya. Jadi ha, bila dah kenyang, dia ya, hilanglah dahaga dia. Ya. Hilanglah uh, kemahuan dirinya untuk berjumpa dengan Allah. Dengan lapar sahaja, akhirnya dia tidak puas. Ha, ya, beramal ibadah untuk untuk berjumpa dengan Allah. Okay. Dan inilah sifat orang yang muka syafah. Maksud muka syafah. Orang yang dapat ka, kasyaf ya dan adalah radhiyallahu anhu siapa Abu Bakar ya ha ada adalah radhiyallahu anhu tu situ Abu Bakar adalah orang kasyaf kasyif kasyif ni mana orang kasyaf Okay. Kasif Makna orang yang mendapat Kasyaf Perbuatan mendapat kasyaf itu dipanggil muka syafa. Ya, orang yang dapat kasyaf itu dipanggil muka syafa. Okey. Bukaan-bukaan itu dipanggil ka kasyaf. Ya, yeah? kasyif orang yang ada kasyaf. Okay. Cerita orang dapat kasyaf ini dipanggil muka syafa. Ya, yeah? Dan apa yang dilihat itu dipanggil kasar. Kasar sini. Hmm. Kasar sini. itu tu orangnya. Muka ya. syafah tu mana perbuatan tu. Cerita orang dapat bukaan ni dipanggil muka syafah. Bukaan-bukaan itu yang dia tengok-tengok tu panggil kasar. Kasar tengok tu kasar. Dia masukkan di sini adalah Saidina Abu Bakar. Abu Bakar kata, ya, dengan berlaparlah aku rindu untuk bertemu dengan Tuhanku. Tak puas dahagaku untuk aman ibadah dalam beragama Islam untuk berjumpa dengan Tuhan. Kalau kenyang, tak ada lah. Habis dah keinginan untuk berjumpa dengan Tuhan. Dan ini kata Tuhan mengarang adalah tanda-tanda orang yang mendapat kasyah. Bukaan, buka buhan ini. Ya? So, disebut oleh Nabi SAW bercerita tentang Abu Bakar. Nabi pernah sebut tentang Abu Bakar yang menunjukkan bahawa bakarnya orang kasyaf <tik> ma fadalakum abu bakrin bi fadli yaumin eh bi fadli saumin aw salatin wa inna ma huwa bi syai'in aw fi sadrihi tiada melebihkan akan kamu akan abu bakar dengan kelebihannya banyak puasa atau sembahyang abu bakar ni lebih berbanding kamu bukan sabit puasa ataupun semayang dia bukan ya. tetapi apa yang berlaku adalah lebih Abu Bakar bandingan kamu ni adalah kerana wa nama hanya senya huwa bishai'in awqara fi sadrihi iaitu sesuatu yang ditaruh di dalam dadanya itulah ilmu ka kasha ya ilmu kasha Waktu Nabi kata kalau ditimbang iman Abu Bakar dengan iman, iman seluruh umatku nescaya nescaya berat timbangan neraca iman Abu Bakar. Dan satu so, hadis lagi Syekh saya sebut apa yang Allah Taala tuang di dalam dada aku, aku tuangkan kembali ke dalam dada Abu Bakar. Ya. Dan semulia-mulia sahabat selepas semulia-mulia sahabat ya. 124 orang sahabat paling mulia sekali Abu Abu Bakar. Saya ada kawan Iran masa saya di Turki dia ada sunnah tapi dia tak boleh terima yang tu dia kata Ali paling mulia ya kita kata tengok turutan nah pola Pak Rashidin Abu Bakar Umar Usman Ali Ali dulu nombor empat ada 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 dia kata Ali nombor satu tak apalah yang dia awal sunnah ya ha, buat dia meninggalkan syiah ha, dia masuk apa nama dia sunnah dia tak boleh tinggal lagi Ali tu tapi kita kata Abu Bakar yang paling utama ya dalam bab tarikat pula ada 41 tarikat. 40 datang daripada Sana Ali. Tarikat Qadariyah, Sistiyah, Syazuliyah, Syahdawiyah, ya, Syatariyah dan Yahya yang lain lagi, ya, uh, apa nama Rifaiyah, uh, Ahmadiyah. Ya. Tetapi satu sahaja yang datang pada Abu Bakar iaitu tarikat Naq, Naqsyabandiyah. Ya. Ha. jadi nak sebendi datang kepada Abu Bakar. Tak ada tarikat lain Daripada Abu Bakar. Ya. Abu Bakar ni adalah teman sejati Rasulullah. Best friend. Apa yang aku campak ke Allah tak nak campak ke hati aku. campak beri kepada senang Abu Bakar. Dan peristiwa bersuruh dan sebagainya. Abu Bakar adalah orang yang utama. Inilah kata-kata orang yang kasyaf kepada Allah Subhanahu SWT. Ya. Empat puluh lagi pada senang Ali. Dan kata Imam Ad-Darani, makam sedia, sebenarnya ziarah makam imam ni. Memang ada di daraya nama tempat tu. Terlebih manusia, barang yang ada ibadah apabila lekat perutku dengan belakangku. Apa maksudnya? Ya. Manusia ni kuat amal ibadah bila lekat perut di belakangnya. Kosong. Kosong perut tidak buncit, tak gemuk. Ya. Oh, dia Leper perut dia. Ya. Kata Imam Darani orang yang banyak ibadah adalah lekat perut ke belakang ni. Mana tak gemuk, besar, banyak makan Ya Tapi perut oh, dia kosong Tak ada benda makan uh, kempis perut dia, kurus Jadi orang yang kurus Dia lincah amat ibadah Ya, kurang makan Okey Jadi orang kurang pun tuan-tuan Kita cuba buat ma Makan malam tak payah dulu ya Sebab kita cerita dalam ayat-ayat tu kan Kurang makan malam ya Ataupun tak makan malam ya Kecuali kalau orang macam Nyamuk guna makan ya Ha, saya amin betul lah kita jemput lah makan lepas majlis apa kuliah ni ada makan-makan sikit dan anak saya diet-diet lah untuk awak makan lebih awla orang tu susah payah dua hari cari nak niatkan makan masjid jadi buat kawan saya diet no ya ha. saya macam saya memang Dato' Ami Tok Ami pun sama saya tak boleh betul ustaz kita dah susah payah buat jamuan lepas kuliah ustaz balik itu je dia kata saya diet dia kata makan lah orang dah susah payah nak tengok orang apa tadi ni dia akan makan Tiba-tiba saya daya Banyak kena tawak seorang Kalau semua orang buat begitu Makanan nak buat mana Dan ya? ha, orang tu nampak buat Ya ah, Raih je lah orang jamu Tak Maka okay. Kecuali begitu Kalau tak ada keperluan Cuba untuk tidak makan ma -madana. Ya Kalau ada keperluan makan Jangan tak makan Rabbana takabal minna Wa'afahanna Filana rahamna Tuhan alayna واهدنا واسقنا الغيث سقيا رحمه لا تجعلنا من القانطين وانصرنا على القوم الكافرين الظالمين مرضانا امراض المسلمين شاننا شان المسلمين وانصرنا جوشنا المسلمين سلطان المسلمين امين بحرمه من انزلت عليه سوره الفاتحه سورتها وفقعت لذلك كريم المرتدين كفاره من سوره Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagus ya tajuk ni ya. Insya-Allah kebinasaan makan banyak yang terkenal. Jumpa next week.